Dia meninggal dunia, tuan-tuan. Tangan ni yang mandikan dia, tuan-tuan. Saya yang mandikan dia, tuan-tuan. Saya yang potong baju dia, tuan-tuan, dengan gunting nak mandikan dia. Baju dia tak boleh buka, tuan-tuan. Baju dia tu kalau buka kan payah. Kita gunting baju dia, tuan-tuan. Tangan ni lah yang gunting. Na'udzubillah min dzalik. Sebab itu saya pilih kitab ini. Kitab ini dia sangat dekat dengan hati kita. Sebab itu bila Allah sebut qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah maut yang kamu lari daripadanya, sebenarnya maut itu mendatangi kamu. Hakikat dia tidak. Maut itu tak datang kat kita, kita kejar maut. Kita pergi nak rawang, rupa rawang tempat mati. Saya belajar dekat Pakistan. Kawan saya daripada Karachi datang tempat saya musim panas. Saya ada shock, ada summer course. Saya ambil musim panas, saya ambil kelas. Dia cuti 3 bulan. Dia duduk kat rumah sewa saya, tuan-tuan. Kawan saya, dia hafal Quran. Orang Terengganu, kampung losong. Orang susah, tuan-tuan. Orang susah. Dah siap dia pergi rumah saya dalam seminggu, dua minggu, kemudian nak balik Karachi. Dah beli tiket naik bas. Saya duduk kat bawah bas. Dia turun balik. Lepas tu dia solat 2 rakaat dekat surau. Orang jenis sikit-sikit solat, sikit-sikit solat bangun malam, tuan-tuan. Lepas dia solat, dia kata kat saya, aku tak boleh balik Karachi. Aku nak duduk sini, aku nak mati sini. Dia boleh sebut aku nak mati. Tuan-tuan, nak mati sini, tuan-tuan. Mana kita tahu orang nak mati, tuan-tuan. Ya salam. Saya kata, tiket dah beli, tak apa, boleh beli lagi. Saya kata, tak apa, balik rumah. Cuma pelik sikit hari tu, petang-petang dia masak bubur kacang. Kami kat rumah 5 orang, dia masak untuk 50 orang bubur kacang periuk besar. Bila saya tanya kenapa masak banyak-banyak, dia kata, ini kenduri tahlil, kata dia. Saya tak boleh fikir lagi, tuan-tuan, saya bukan Tuhan. Ini kenduri tahlil, kata dia, kenduri arwah. Saya tak rasa apa-apa lagi. Besok saya nak exam. Pukul 3 pagi saya nak tidur, besok saya nak periksa. Tiba-tiba dia bangun, dia saya nak tidur tu, dia kata bangun-bangun. Saya baru nak tidur. Saya nak rehat sekejap, besok nak periksa, tuan-tuan. Dia kata bangun, aku nak mati. Saya pening kepala, tuan-tuan. Dia kata nak mati, tuan-tuan. Nak mati kat rumah sewa saya, lagi saya mati, tuan-tuan. Tiba-tiba dia kata saya nak mati. Saya tengok muka dia. Sahabat saya, Ustaz Nasir Abdullah, orang Perak. Dia kata, dia ni senior sikit, dia tengok. Dia kata tengok atas bawah. Dia kata tak apa, ikutkan je kata-kata dia. Kalau dia betul nak mati, kita tak rugi. Lepas tu dia hafal Quran. Lalu kita kata apa, tak apalah, bacalah. Mengucap-mengucap. Dia kata, dia mengucap, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Okeylah, baca Quran. Dia pun baca Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Dia baca Yasin, tuan-tuan. Lepas tu dia senyap, tuan-tuan. Dia meninggal dunia, tuan-tuan. Dia meninggal dunia, tuan-tuan. Tangan ni yang mandikan dia, tuan-tuan. Saya yang mandikan dia, tuan-tuan. Saya yang potong baju dia, tuan-tuan, dengan gunting nak mandikan dia. Baju dia tak boleh buka, tuan-tuan. Baju dia tu kalau buka kan payah. Kita gunting baju dia, tuan-tuan. Tangan ni lah yang gunting, tuan-tuan. Saya yang sabun, saya yang angkat. Saya tolak perut dia, tuan-tuan. Tak ada najis yang keluar, tuan-tuan. Bersihnya macam mandikan orang yang hidup. Dibalik-balikkan, tuan-tuan. Sebab apa? Saya kata dia lembut badan dia. Sebab bila nak mandikan awal-awal tak boleh, sebab kena rujuk pada High Commissioner, High Commissioner Duta Malaysia. Bila hubungi pihak keluarga dia, saya kata keluarga dia susah. Dia tak minta bawa balik pun, sebab keranda saja, keranda mayat, harga dia dekat ketika itu dekat RM10,000. Keluarga dia tak mampu nak bawa balik, tuan-tuan. Lalu bawa masuk dalam peti sejuk. Walaupun masuk peti sejuk, besok baru mandikan, macam tak masuk peti sejuk. Badan panas, tuan-tuan. Macam orang hidup. Bila mandi, kita kalih-kalihkan dia macam orang hidup. Subhanallah. Musim panas dekat Pakistan, kalau kita makan nasi, kita tak boleh bezakan mana nasi, mana lalat, tuan-tuan. Penuh lalat dalam pinggan. Tetapi jenazah dia di atas lantai, seekor lalat pun tidak mencecah jasad dia, tuan-tuan. Allah muliakan orang yang hafal Quran. Allahu Akbar.